TV KPM. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Ha, oh, dah macam kelas kuaya dah semua ni. Kejap. Ini kenapa empat orang ni mana lagi 20 orang ni? Tahu lah. Oh, jawab pun sama-sama bagusnya. Inilah semangat yang saya nak. Okey, okey. Buka buku teks muka surat dua. Buka sekarang. Hari ini saya Aduh. akan jadi guru ganti anda semua. Boleh tak boleh? Akmal. Eh? Eh, ada dengar suara cikgu ke tadi? Akmal. Ah oh, alah oh, oh, bau nak jadi guru ganti guru betul-betul dah sampailah jomlah tengok profil guru hari ni siapa cikgu tu alah okey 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 eh eh buka buka buka, buka. Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar semua? Selamat datang ke Sukses SPM 2022 bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik, saya pasti anda semua dah tahu dah siapakah guru yang akan mengajar kita bagi mata pelajaran inilah dia produksi reka tanda. Tapi sebelum itu, saya juga ingin memperkenalkan juru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Nur Farazila. Assalamualaikum, apa khabar? Yap, ah Cikgu Farazila. Razila akan menemani kita selama satu jam ini. Baiklah, inilah dia guru yang sebenarnya dia yang mengajar betul-betul. Bukan saya, Cikgu Ashadi. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam, Akmal Kemal. Uh, minta maaflah, Cikgu. Saya teringin nak jadi guru sebenarnya. Tapi itulah cita-cita itu tak kesampaian, kan, Cikgu? Ya. Ha? Apa, nanti boleh cuba lagi. Lah Amin. InsyaAllah. Okey, cikgu. Ya, sebenarnya ya. kan dalam mata pelajaran produksi reka tanda ni kan, hmm. kita nak belajar apa, cikgu? Tapi sebelum itu, ha, saya pasti murid-murid kat rumah pun, eh, siapa anak-anak murid cikgu yang empat orang tu? Mungkin cikgu boleh memperkenalkan terlebih dahulu. Silakan. Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Mm -hmm. Okey, hari ini uh, kita ada empat orang murid. Okey, okay, yang pertama uh, saya kenalkan Puteri Bakis. Mm -hmm. Okey yang kedua Iman Aina, ah. Ah, yang ketiga Safinatun Najihah dan mm -hmm. yang keempat uh, Idina Kistina. Ah. Ah. inilah dia murid-murid ah, ini yang murid -murid akan bersama murid saya, kita Cikgu kita, ya. kita akan bersama pada hari ini. Mm -hmm. Okey. Wah, alhamdulillah. Dengan kata doalah 10 kali dah keluar ah, kan dah, untuk sukses ni. Ya, Betul-betul. Ha <laughs> ah. Okey Cikgu, <laughs> macam uh, saya tanyakan Cikgu tadi kan, hmm. sebenarnya dalam mata pelajaran produksi uh, reka tanda untuk kali ini, kita nak belajar bab apa sebenarnya Cikgu? Okey, untuk kali ini kita akan ulang kaji uh, bab 1, bab 2, bab 3 dan bab 4. Uh -huh. Okey, itu adalah tajuk untuk tingkatan tempat. Okey. Ah itu saja cikgu? Ah itu saja. Ah okey, jadi mungkin cikgu kita boleh mulakan kelas kita sembang cikgu? Okey, boleh mula Baik, jadi tanpa membuang masa, jom kita mulakan kelas kita produksi rekod tanda bersama dengan cikgu Ashadi. Silakan cikgu. Okey, ah uh, kita akan mulakan uh, pembelajaran kita hari ini adalah Produksi Reka Tanda. Uh, kalau kita tengok uh, kod kertas dia, kertas satu lah. Uh, ini untuk mata pelajaran Produksi Reka Tanda. Mm -hmm. Okey, uh, ini adalah uh, bab yang akan kita belajar pada hari ini. Itu modul satu, pengenalan Produksi Reka Tanda. Yang kedua, modul uh, Produksi Grafik. Yang ketiga, uh, Reka Letak Berbantukan Komputer dan yang keempat, Papar Tanda. Okey, Papar Tanda ini dipecahkan kepada empat. Mm -hmm. Iaitu reka bentuk uh, Papar Tanda Akrilik. Uh, yang kedua reka bentuk Papar Tanda larik. Yang mm -hmm. ketiga reka bentuk Papar Tanda winil. dan yang keempat reka bentuk Papar Tanda Semburan Cat. Mm -hmm. Okey, uh, untuk modul satu Pengenalan Produksi Reka Tanda. Okey, ini adalah uh, merakumi uh, bab satu ya. Eh. Kalau kita tengok di sini uh, saya dah uh, Ringkaskan dan rumuskan satu bab ni supaya lebih ringkas ya. Okey, kalau kita tengok kita ada kita telah belajar tentang kepentingan produksi reka tanda. Mm -hmm. Yang di sini dia ada maksud dan maksud produksi dan juga reka tanda. Okey, ini berkaitan dengan maksud itu sendiri maknanya murid kena hafal eh sebab dalam peperiksaan dia akan tanya maksud ni adalah berdasarkan daripada buku teks. Okey, okay. kemudian dari uh, kita juga akan belajar uh, dari segi prospek kejaya. Uh, mm -hmm. ini uh, kalau pelajar kejaya selepas uh, habis belajar mungkin dia boleh menjadi pereka grafik, mm. uh, bekerja dalam bidang periklanan, okay. uh, usahawan dan juga boleh menjadi tenaga pekerja mahir. Okey, mm -hmm. kemudian uh, kita juga ada peranan agensi yang terlibat. Uh, bila kita berkaitan dengan uh, produk silika tanda ada agensi yang terlibat seperti Kementerian Kejeeraya, ...Perbadanan Harta Intelek Malaysia, pihak berkuasa tempatan, pengusaha syarikat, pembekal bahan mentah dan juga pelanggan. Mm -hmm. Okey kemudian dalam kepentingan produksi ketanda juga kita belajar tentang nilai dan etika profesional. Okey, okay, yang ni kita kena tahu nilai-nilai dalam etika profesional. Uh -huh. Contohnya, apa Bakis boleh cikgu tanya contoh nilai profesional <tongan> dalam etika profesional. Ada, ada apa dalam tu? Ada apa Bakis? Terkejut nampak mukanya. <laughs> Silakan. Aha. Cikgu mungkin cikgu boleh uh, lagi sekali soalannya. Okey, uh, dalam nilai uh, dan etika profesional. Okey, okay. apakah amalan nilai yang perlu ada? Ha uh, yang kita kena tahulah. Ha, uh, mungkin Bakis boleh jawab? Aha. Ada dekat situ sebenarnya ha, kan cikgu? Ada dekat situ. Amalan Kalau nilai dia dah belajar dah ulang kaji mesti. Tak tahu eh. Uh, amalan ya. nilai. Ha, Okey, ha. contoh yang cikgu bagi adalah bertolak ansur. Bertolak ansur ha. satu. Ha, lepastu okay. apa? Apa bekerja lagi yang sama. kedua? Bekerjasama. Okay, Okey, bekerjasama. Lagi? Kesopanan dan kesusilaan. Okey, betul. Hmm. Okey, satu telus. lagi? Telus. Ah, ha, telus dan juga uh, menjaga kebersihan. Itu adalah amalan nilai yang perlu ada uh, hmm. dalam etika profesional. Okey. Okay. Kemudian kita akan tengok juga peraturan dan keselamatan. Hmm. Kalau di sini uh, peraturan keselamatan ni uh, di apa tu uh, diolah ataupun dijaga uh, dengan jabatan keselamatan dan kesihatan pekerjaan mm -hmm. dan juga aspek keselamatan juga kita kena tahulah kalau dalam sektor bidang pekerjaan kalau kita tak tahu aspek keselamatan jika berlakunya kemalangan di tempat kerja so uh, kita akan dapat uh, kita rujuk uh, dengan pihak yang berkuasa eh oh. okey uh, ini adalah peranan keselamatan dan kesihatan pekerjaan ha lah. Ha, ini okay. mencakupi bidang uh, untuk modul satu. Mm -hmm. Okey, kemudian kita tengok pula uh, modul yang kedua, uh, produksi grafik. Mm -hmm. Okey, yang ini adalah uh, murid dah belajar macam mana kita nak hasilkan lakaran. Uh, murid mesti tahu asas reka bentuk grafik. Okey, mm -hmm. dalam asas reka bentuk grafik kita ada prinsip reka bentuk. Okey, okey, cikgu nak tanya Iman Aina. Ha, apakah prinsip reka bentuk yes, yang Iman, Iman tahu? Prinsip reka bentuk. Keseimbangan. Okey, keseimbangan. Pengulangan. Okey, pengulangan. Kontras. Okey, kontras. Ha, itu antara uh, prinsip, prinsip reka bentuk. Hmm, ada okay. lagi uh, contohnya harmoni, a uh, apa lagi? Kepelbagaian dan juga kesatuan. Okey. Okay, kemudian kita ada elemen seni. Okay, dalam uh, dah, dah kita dapat tahu tentang prinsip reka bentuk, uh -huh. kemudian kita tengok kepada elemen seni. Uh -huh. uh, elemen seni ini ada juga uh, ada enam ya. Yang pertama garisan, rupa, uh, jalinan bentuk dan juga ruang. Uh -huh. Okey. kemudian uh, kita juga ada dalam uh, elemen seni, kemudian kita tengok kepada tipografi. Okay, okay. tipografi ini kita kaedah untuk kita memilih huruf dan juga muka type. Okey, a okay. uh, Safinatun, cikgu nak tanya ada berapa jenis muka taip yang Safinatun tahulah yang cikgu dah ajar? Empat, cikgu. Okey, so, uh, boleh sebutkan cikgu. Um huruf serif, huruf sari serif. Okey, betul. huruf serif. Okey. Dan huruf dekor. Okey, dan dekoratif. juga huruf uh, dekoratif ya. Eh? Mm -hmm. uh, ini adalah empat kumpulan huruf yang perlu tahu. Okey, kemudian uh, Setelah kita dah belajar tentang uh, prinsip ekor bentuk, elemen seni dan juga tipografi, kita perlu hasilkan uh, lakaran idea ataupun untuk hasilkan logo. Okey, dekat sini kita tengok uh, lakar untuk menghasilkan logo. Uh, ada tiga, eh. uh, memaparkan lakaran perkembangan idea, uh -huh. kemudian memilih lakaran logo dan juga menghasilkan logo akhir. Okey, uh -huh. dalam uh, logo juga kita perlu hasilkan rekaan grafik. Eh. Okey, yang telah diringkaskan seperti memperkenalkan imej, sesuatu pertubuhan dan juga organisasi. Okey, cikgu nak tanya Idina Kristina, kita ada empat jenis logo. Apakah logo yang Idina tahu? Jenis-jenis logo. Logo apa? Pertama, logo huruf. Okey, logo huruf. Lepas itu, logo representasi. Okey, logo representasi pastu uh, logo huruf dengan representasi. Okey betul. Dengan last kali uh, logo simbol. Okey, itu adalah empat kumpulan logo. Eh. Kalau mm -hmm. kita nak tengok macam mana nak asyikkan logo kita perlu ada uh, kemahiran dalam mereka bentuk logo. Okey, okay. itu adalah tentang. Uh, apa ni untuk hasilkan logo ya mm -hmm. kalau dekat sini kita perlu mahir dengan lakaran okay. lakaran perlu ada biasanya kita menggunakan kertas lakaran semburan perkat pemadam dan juga set geometri ya mm -hmm. ini adalah untuk memudahkan kita membuat lakaran mm -hmm. itu adalah berkaitan dengan modul yang kedua Okey. Okey, aku ada soalan nak tanya. Saya <laughs> apa yang saya perasan cikgu sebenarnya murid-murid yang mengambil mata pelajaran ini sebenarnya ha, bukan saja IQ yang penting tapi mereka juga kena tinggi EQ iaitu dia orang punya kreativiti betul tak cikgu? Ha, betul. Idea ha. mesti ada. Biasanya untuk mendapatkan idea Mereka orang akan buat uh, kajian dulu. Uh -huh. uh, sama ada uh, lapangan ataupun juga Uh, kita bagi peluang budak apa ni uh, pelajar uh, murid untuk uh, meneroka dalam internet lah untuk carian Google dan sebagainya lah mm -hmm. untuk dapatkan idea yang mana ia ini cukup mudah di yeah. zaman sekarang betul ya, betul. baiklah okey kita nak berhenti rehat uh, selepas ini kita akan kembali dalam sukses SPM 2022 Didik tv KPM TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2022 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, jadi tanpa membuang masa, jom kita sambung balik kelas kita bersama dengan Cikgu Ashadi. Silakan, Cikgu. Okey, kita akan sambung lagi. Okey, kita akan pergi kepada modul yang ketiga. Mm -hmm. Modul yang ketiga ini, reka letak berbantukan komputer. Okey. Okay. Uh, ini adalah ringkasan daripada uh, modul yang ketiga. Mm -hmm. Okey, yang dalam modul yang ketiga ni kita akan belajar lebih kepada uh, teknologi maklumat dan komunikasi okay. berkaitan dengan uh, macam mana kita nak tahu eh definisi visual dan vektor grafik. Okey, dalam definisi uh, visual dan vektor grafik ada dua visual iaitu visual dan juga vektor grafik. Okey, kemudian uh, yang kedua kita perlu memilih imej visual berdasarkan dan ataupun menggunakan sumber yang ada eh iaitu uh, dalam uh, imej carian Google ataupun kita menggunakan uh, image reality, menggunakan kamera digitallah. Okay. Ha uh, dan juga uh, simpanan uh, dalam pendrive, cakera keras, cakera padat dan juga kad uh, memori. Uh, itu adalah dalam kita memilih pelbagai sumber. Mm -hmm. Kemudian uh, dalam uh, bab ini kita akan belajar juga melakar komposisi reka letak berdasarkan tema imej dan juga visual yang dipilih. Mm -hmm. Okey kemudian uh, kita juga perlu menyesuaikan imej visual dengan atau pun hurufan. Okey, setelah kita dah tahu imej dan sesuatu, uh, maka uh, murid perlu membina komposisi reka letak mengikut lakaran. Okey, kemudian uh, bila lakaran dah siap, kita menilai komposisi reka letak. Ha ini menggunakan komputer uh, ataupun perisian yang kita bekalkan di sekolah lah. Okey, kemudian uh, bila dah menilai komposisi reka letak, uh, murid akan membuat pengesahan komposisi reka letak yang dipilih. Ha ini kita dah buat lakaran. Ha, bila dah lakaran akhir kita kena pilih salah satu lakaran yang terbaik untuk kita hasilkan logo yang terakhir ataupun lakaran yang akhir. Okey, okay. kemudian hasilkan cetakan akhir komposisi reka letak yang dipilih. Ha ini adalah turutan yang mana uh, pelajar apa ni murid perlu uh, hasilkan reka letak. Ha ini berdasarkan idea lah. Okey, kemudian okay. kita tengok kepada modul yang keempat. Okey, modul keempat ini adalah papar tanda. Dalam papar tanda kita ada empat pecahan iaitu yang pertama reka bentuk papar tanda akrilik. Okey, ini adalah risat uh, rikasan daripada uh, reka bentuk papar tanda akrilik. Mm -hmm. Okey, jadi biasanya papar tanda akrilik ini uh, dia punya maksud yang tersendiri ya. Okey, kalau kita tengok papan tanda akrilik ini, uh, dihasilkan menggunakan pena akrilik dan juga semburan cat tin ya. Uh, akrilik juga dikenali sebagai perspek iaitu kepingan plastik keras. Okey, dalam uh, uh, akrilik juga terdapat jenis-jenis akrilik yang pertama uh, yang digunakan dalam bangunan dan juga yang kedua di luar bangunan. Okey, kemudian kita akan kenal alatan dan bahan Ha, macam mana kita nak gunakan uh, untuk hasilkan satu-satu uh, projek eh, uh -huh. berdasarkan uh, papan tanda akrilik. Okey biasanya uh, alat yang kita gunakan adalah pisau pemotong akrilik, uh, mesin pemotong akrilik dan juga alatan-alatan uh, lain eh, seperti uh, perspek, apa lutsinar uh, ataupun transfer tape. Uh, itu adalah untuk kita gunakan dalam projek untuk menghasilkan papan tanda akrilik. Okey, uh, kemudian bila dibagi tugas uh, Okey, dibagi tugas kita perlu melakar idea uh, Idea reka letak Kemudian menganalisis lakaran eh, Untuk membuat pilihan yang terbaik mm -hmm. Kemudian uh, mengilustrasi reka letak Berdasarkan lakaran yang telah dipilih Kemudian mengesahkan ilustrasi cetakan uh, air Kemudian bila dah masuk untuk hasilkan satu-satu tugasan uh, Murid perlu membuat keputusan dalam kerja mengukur menanda dan memotong panel mengikut saiz yang dikenaki. Okey, kemudian murid juga menggabungkan hasil kerja panel dengan membuat kemasan akhir. Okey, yang ke uh, yang last sekali uh, kita juga akan ajar murid mutu pengiraan kos. Itu untuk papan tanda akrilik. Kemudian uh, yang kedua reka bentuk papan tanda larik. Okey, uh -huh. papan tanda larik ni biasanya Uh, digunakan untuk uh, cendera mata eh. macam mana kita nak hasilkan cendera mata mm -hmm. okey kita boleh hasilkan dalam pada papan tanda larik okey papan tanda larik juga mempunyai maksud dia okey dekat situ papan tanda larik ialah papan tanda yang dihasilkan dengan melaka imej dan uh, dengan ataupun hurufan pada permukaan pena dengan menggunakan alat pelarik secara menu ataupun bantuan komputer. Okey, uh, ada juga jenis-jenis Uh, papan tanda lari, iaitu akrilik, uh, papan tanda kepingan logan juga dan permukaan kepingan batu. Mm -hmm. Okey. Uh, alatan dan bahan. Uh, biasa kita gunakan alatan yang utama untuk papan tanda larik adalah uh, pisau uh, mesin pemotong uh, untuk larik. Uh, ataupun mm -hmm. dan juga mesin pelarik lah. uh, sama mm -hmm. ada secara komputer ataupun secara manual. Eh. Mm -hmm. Okey. Kemudian... Uh, kita juga perlu melakar idea. Sama juga macam dengan papa tanda akrilik, kita kena lakar idea berdasarkan tajuk yang diberi. Okey, kemudian reka yang ketiga, ah, ha? reka bentuk papa tanda vinil. Okey, yang ini papa tanda vinil adalah ah, uh, papa tanda yang dihasilkan menggunakan vinil. Ah. Ha? Okey, dekat sini dia ada maksud juga. Okey, maksud papa tanda vinil adalah uh, stiker yang mempunyai sifat tertentu seperti berkilat, legap, tembus cahaya dan juga pantul cahaya. -hmm. Okey, dekat papa tanda vinil kita ada jenis-jenis papa tanda vinil. Okey, yang pertama papa tanda tiga dimensi, yang kedua, papan papa tanda akrilik ataupun kaca, yang ketiga papa tanda filen vinil dan juga yang keempat papa tanda grafik digital. Ha, hmm. itu berkaitan dengan papa tanda vinil. Okey, juga sama kalau kita nak asyikkan satu-satu reka bentuk perlu juga kita melaka beberapa idea reka letak mm -hmm. untuk hasilkan uh, idea yang betul-betul yang kita pilih lah. Okey, kemudian kita akan tengok kepada reka bentuk papan tanda semburan cat. Ini mm -hmm. adalah untuk yang keempat. Okey. Okey, papan tanda semburan cat. Okey, yang ini juga ada maksud dia. Maksud ni kalau murid kena hafal ya. Kalau dalam peperiksaan uh, maksud ni akan ditanya berdasarkan buku teks ...yang kita belajar tu, Okey, maksud apa, apa tanda semburan cat adalah... Uh, ...menggunakan cat yang dihasilkan menimbulkan grafik... ...ataupun penhurufan dengan menggunakan teknik semburan. Baik. Okey, alatan dan bahan. Ha, biasa semburan cat ni kita menggunakan... Uh, ...lebih kepada uh, semburan angin. Ha, menggunakan kompresor. Lah. Ha, yang lain adalah alatan-alatan sampingan... Eh kita menggunakan cak minyak eh untuk menghasilkan idea yang <coughs> terbaik kepada uh, daripada papan tanda semburan cat. Mm -hmm. Okey. Kita tengok kepada proses lakaran. Ah uh, ini melibatkan lakaran idea awal terletak berdasarkan uh, penerangan projek. Mm -hmm. Perancangan asas dan rumusan idea dan juga perkembangan idea eh. Okey. Seterusnya kita tengok kepada menganalisis lakaran idea bagi membuat Uh, reka letak yang terbaik. Mm uh -huh. Okey. Kemudian uh, bila dah ada idea kita lakarkan dengan menggunakan lakaran TMK ya. Eh. Maknanya ilustrasi dalam menggunakan uh, perisian yang diberi dalam uh, komputer eh. Okey, setelah uh, murid membuat lakaran tersebut, uh, lakaran dihasilkan dengan cetakan air. Uh, maknanya Uh, murid dah ada lakaran so dah siap nanti boleh uh, mencetak hasil kerja. Mm -hmm. Okey bila dah siap lakaran uh, murid uh, diberi uh, tunjuk ajar macam mana kita nak potong eh uh, nak potong, nak mengukur, menanda uh, panel mengikut saiz yang dikehendaki. Mm -hmm. Okey kemudian hasil kerja air itu kita gabungkan dalam uh, pada panel dan membuat kemasan air itu bila dah Uh, masuk untuk asih kerja air maknanya uh, murid akan buat di pada zin ya zin uh, color bond untuk asihkan uh, papan tanda semburan cat mm -hmm. okey dan juga uh, diajar macam mana kita nak asihkan pengiraan kos uh, itu adalah untuk papan tanda semburan cat okey mm, uh, ini baik. adalah uh, dari segi teknik uh, macam mana kita nak asihkan uh, papar tanda dia ada empat tadi ya. Baik, okay. cikgu. Cikgu contohlah satu hari nanti saya nak buka kedai hmm. makan, saya nak jual laksa hmm. Sarawak. Ah. Ya. Yeah. <laughs> Sebab saya perasan banyak jenis-jenis papar tanda. Ah. Mana satu papar tanda yang orang kata uh, kosnya tidak terlalu tinggi dan juga mudah dijaga dan dia tahan lama, uh, cikgu Syadi. Okey, kalau uh, kita tengok juga kita nak letak di mana? Dalam bangunan ataupun luar bangunan. Okay. Kalau kalau di luar bangunan, di luar bangunan lebih sesuai kita menggunakan papan tanda, oh, tanda semburan cat. cat. Ah, papan tanda semburan cat. Okey, ataupun papan tanda akrilik. Okey. Ah. Kalau dalam bangunan? Okey, dalam bangunan biasanya kita menggunakan papan tanda wini dan juga papan tanda akrilik. Ah, oh, dia okay. ada dua, biasa papan tanda akrilik yang uh, kos yang bahannya lebih mahal, okay. ah, kita boleh letak di luar lah. Kalau ah. yang sederhana ataupun yang kos bahan yang lebih murah kita hmm. boleh letak dalam bangunan. Oh, okay. nah, itu perbezaan dia lah. Baik, nanti okay. saya akan minta Cikgu Ashdi buat quotation untuk saya. <laughs> <laughs> kita jumpa di lihat sekali lagi kepada anda semua jangan ke mana-mana selepas ini. Kita akan kembali dalam sukses SPM 2022. Didek TV KPM Didik TV KPM. Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2022 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, cikgu. Yang ini katanya kita nak uji kawan-kawan kita. Betul ke, cikgu? Ha, betul. Nanti ha, saya akan tanya beberapa soalan. Okey. Okey, kita terus kepada soalan. Kita dah belajar tadi, dah ulang kaji modul 1, modul 2, modul 3 dan juga modul 4. Okey, cikgu uh -huh. akan tanya tentang bahagian A. Okey. Kalau di sini cikgu sebar uh, terang sebar ringkasan tentang hmm. bahagian A. Okey, dalam bahagian A kita ada 60 markah. Okey, okay, kena jawab semua. Ha, wajib hmm. jawab semua uh, soalan ya. Hmm. Okey, masa yang dicadangkan biasanya 45 minit untuk bahagian A. Okey. Okey, kita tengok soalan. Contoh ini adalah contoh soalan bahagian A. Okey, dekat sini biasanya soalan ini berdasarkan apa yang kita belajar. Lah. Dia ulang kaji dan juga ditanya sama ada dalam modul 1 ataupun modul 2. Hmm. Biasanya soalan lebih senang, lah, maknanya peringkat awal. Okey, okay, yang pertama sebahagian daripada penyataan dalam jadual 1 berkaitan dengan... Uh, fungsi kod etika ha, uh -huh. tandakan right pada fungsi kod etika yang betul dan x yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan maknanya pangkah ya eh. uh -huh. okey ini adalah fungsi kod etika okey a uh, uh, Bakis Puteri Bakis cikgu nak tanya uh, fungsi kod etika cuba uh, bagi uh, jawapan uh -huh. uh, untuk fungsi kod etika okey putri bakis inspirasi dan panduan tu betul. Okey. Memelihara maru, maruah profesional profession betul. Okey, yang ketiga. Betul lah also salah. Okey. Sokongan betul. Okey, yang keseterusnya? seterusnya. Sama salah. Okey, kita tengok jawapan Bakis betul atau tidak. Hmm, Okey. yang mana tadi dia kata betul betul okay. salah betul, -betul Bagus, salah. Ya? Okey, semua betul eh. Ya? Hmm. Ha, ini biasa kalau kita jawab Uh, betul atau salah dalam kotak yang disediakan ada okay. ruang dalam uh, ruang jawapan okey dapatlah lima markah eh. alhamdulillah okey kita tengok soalan yang kedua okay. Uh, ini berkaitan gambar rajah okey hmm. kalau soalan berkaitan gambar rajah kita perlu faham dulu gambar rajah yang diberi uh, dan baca soalan uh, faham soalan Okey, uh, soalan yang kedua jadual dua menunjukkan bahaya di tempat kerja. Okey, okay. dia letak pernyataan ya eh. bahaya di tempat kerja ada tiga ya eh. bahaya uh, ergonomi, bahaya kimia dan juga bahaya fizikal. Okey, okey, kalau kita tengok dekat sini dia dah bagi gambar rajah. Okey, di sini kita letak je jawapan berdasarkan uh, pernyataan yang diberi. Okey, kalau yang pakai kasut tu, hmm. ah, ha. Idina, Kristina yang pakai kalau gambar kasut imej kasut ni biasanya bahaya apa eh? Bahaya fizikal. Okey, ya bahaya ke? fizikal eh. Okey, okay. kalau fizikal berkaitan dengan anggota badan eh? ha. itu biasanya bahaya fizikal. Okey, kita tengok betul tak? Okey, betul eh. Ha. Okey, yang kedua, kalau ini adalah uh, gambar yang menunjukkan uh, orang di situ ataupun imej mengangkat barang. Okey, ini Safinatun. Biasa bahaya apa ni? Ha. Bahaya ekonomi cikgu. Ha ah, okey ekonomi ni berkaitan dengan uh, macam mana kita nak angkut uh, barang nak angkat dan sebagainya. Dengan okay. cara yang betul. Dengan kan? cara yang lah. Okey okay, yang ketiga. Ha. Ah, Iman. Iman Aina. Bahaya, bahaya kimia cikgu. Okey bahaya kimia. Kalau kita tengok biasanya dia akan tunjuk gambar rajah... ataupun radas okay. eh, berkaitan dengan bahaya. Okey, okay, seterusnya kita tengok kepada soalan yang ketiga. Hmm. Ha, ini dah masuk kepada modul yang ke 2 eh, modul okay. kedua. Ha, biasanya kita akan uji jenis-jenis logo. Okey, yang pertama A, eh, logo yang pertama. Ha, siapa nak jawab cikgu bagi uh, peluang? Okey, volunteer, sukarela. Apakah Sayur. logo yang pertama? Siapa tu? Iman. Okey Iman, yeah. apa logo yang pertama? logo huruf. Okey, logo huruf. Yang kedua? Cuba tengok betul-betul logo yang kedua. Logo hmm Okey, betul. Okey, yang ketiga. Logo huruf dan presentasi. Okey, betul. Okey, yang keempat. Ah, ha, ini nampak logo macam sim. logo apa? Logo? Logo logo simbol. Okey, logo simbol. Okey, oh, kita nah. tengok jawapan dia. Okay, betul eh? Ha, ini berkaitan dengan ha, logo eh jenis-jenis logo. Okey, yang keempat. Uh -huh. Okey, kalau kita yang keempat ni dia bagi uh, sama juga dalam bentuk jadual dan juga gambar rajah ataupun imejlah. Uh -huh. Dekat sini biasanya soalan ini lebih kepada nak menguji uh, macam mana kita nak letak reka letak eh. Okey, jadual tiga menunjukkan beberapa reka letak membantukan komputer. Ah ha padankan gambar rajah berikut mengikut jenis reka letak yang betul dengan menulis a b c dan dan uh, a b c dan c pada ruang jawapan. Okey. Okay. Kalau dekat sini kita tengok apakah reka uh, rekel letak yang pertama? Safinatun. Ya betul. Okey, reka letak uh, yang pertama itu adalah reka letak apa? Reka letak image dan text. Okey, reka letak image dan text eh. Okey maknanya reka letak imej dengan teks ni maknanya imej bersama-sama dengan teks maknanya kalau kita tengok oh. dia ada keseimbangan di situlah. Okey. Uh, Okey yang kedua. Bakis putih bakis. Okey yang kedua tu apa? Reka letak apa? Reka letak dominasi teks. Okey. Kenapa dipanggil dominasi teks tu? Sebab dia ada banyak tulisan. Okey, dia banyak tulisan maknanya tulisan itu adalah tekslah. Okey mm -hmm. bagus eh jawapan yang bagus. Kemudian yang ketiga Idina Kristina, apakah reka letak yang ketiga tu? Kalau kita perasan di situ uh, lebih banyak kepada apa? Uh, rekel letak dominasi image. Okey, dominasi image. Okey, kenapa dipanggil rekel letak uh, dominasi image? Sebab dia guna gambar. Okey, kita menggunakan latar belakang gambar yang banyak. Maknanya imej yeah. image sedikit sahaja. Mm -hmm. ha, ini adalah untuk kita tentukan macam mana rekel letak yang kita belajar tadi dalam modul yang ke Tiga eh. Okey. Okey, kita tengok soalan yang seterusnya. Okey, yang ke lima. Lima eh. Mm -hmm. Okey, yang ke lima. Ah ha, ini berkaitan dengan modul papar tanda. Ha, papar tanda eh. Okey, Raja satu menunjukkan peralatan yang digunakan untuk menghasilkan papar tanda akrilik. Mm -hmm. Okey, dekat sini dia letak uh, peralatan. Dia tunjuk peralatan. Okey. Saya nak bagi peluang siapa yang nak jawab yang yang pertama tu. Hmm. Pilih dan padankan nama peralatan dengan fungsi yang betul pada ruang jawapan. Okey, boleh angkat tangan siapa yang nak jawab? Ada sesiapa? Ketua kelas ke ataupun Ah, itu dah penolong oh, ketua okay. kelas. Irina, ah, ah ini dia, Kristina. Okey, pertama tu fungsi mencetak hasil kerja, apakah gambar yang mana? Ah, A, gambar B, C yang atau yang D? B. B bola. ha, B tu apa tu? Gambar apa tu? Ha. Ah um, mesej ah mesin pencetak. Ah pencetak. betul. Atau kita panggil printer ah, lah. Printer lah. Ah ha. ha, mesin pencetak. Okey yang kedua kita nak potong akrilik menggunakan apa? Hmm. Ah ha, Kristina. Okay. Saya bagi peluang Kristina untuk jawab. A. A. A itu apa tu? Mesin apa? Okey, mesin pemotong uh, akrilik eh. Akrilik. Ha, uh, mesin pemotong akrilik. Biasanya kita menggunakan uh, dua teknik sama ada teknik manual kita menggunakan pisau okay. dan juga teknik uh, yang kedua menggunakan mesin eh. ya. Okay. Ha, uh, maknanya kita ada dua untuk kita potong papar tanda akrilik. Hmm. Okey, yang ketiga. Ha, uh, cikgu nak tanya Safinatun kekemasan sekeliling akrilik kita nak pakai apa dekat situ hmm. ada empat gambar tu kita dah dua dah kita guna okey ada dua lagi um C cikgu okey C betul eh? C? bukan D cikgu yes. nope okey kita tengok jawapan C tak ada ada, ada uh, blue torch ataupun uh, biasanya uh, dia panggil pemanas ya eh, untuk kita hasilkan kekemasan sekeliling akrilik okey okay. kita tengok jawapan dia eh Okay, B, betul, A eh? B A C. C. Ha, ini adalah berkaitan dengan papan tanda akrilik. Ya, cikgu D itu apa sebenarnya cikgu? Okey, D Masin ni apa? adalah mesin pemotong vinil. Oh. Kalau dah masuk ini kita panggil plotter lah. Ah okay. ha, ini kita nak potong ini kita menggunakan mesin pemotong vinil. Baik. Okey, ha. okey, okay, kita pergi soalan yang keenam. Baik. Okey, soalan ini lebih kepada uh, pernyataan. Dia tak ada gambar. Hmm. Ha, biasanya Uh, contoh soalan begini biasanya kita akan tanya uh, dia lah sama ada uh, betul ataupun Salahlah. salah atau benar dan palsu okey sebahagian daripada bahan dalam jadual empat digunakan eh, untuk menghasilkan papa tanda semburan cat ah ha, yang ni uh, murid-murid dah belajar macam mana nak hasilkan uh, semburan cat kita menggunakan bahan-bahan inilah okey tulis benar pada bahan yang digunakan untuk semburan cat dan palsu yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Hmm. Okey, ha ini, cikgu nak bagi peluang siapa nak jawab yang pertama tu. Ha Zin Kalabon, benar ataupun Saya. palsu? Siapa tu angkatlah tangan. Okey, okay, okay, Saminatul. Ha. Okey, silakan. Uh, jawapan dia lah benar. Benar? Kenapa yes. eh? Um Okey, apa aku bahan yang <laughs> yang zinc calbon ni? Okey, zinc calbon tu kita adalah bahan utama untuk menghasilkan papan tanda semburan cat. Aa. Aa, sebab dia zinc calbon ni dia lebih berkualiti. Okay. Ha, ini katakan kita menggunakan uh, bahan ini untuk di luar, eh, di kawasan luar daripada bangunan. Mm -hmm. Maknanya dia tahan panas, eh, cuaca, eh, keadaan cuaca, banjir ke apa, maknanya tahanlah dari segi papan tanda yang dihasilkan. Okey. Okey. Benar, eh okey yang kedua siapa nak jawab yang kedua okey puteri bakis okey lighter fluid ah uh, penggunaan apa ni uh, digunakan dalam uh, proses a uh, papa tanda semeracah ataupun tidak eh benar hmm. ataupun palsu palsu okey palsu kita guna tak tak ah uh, tak guna eh okey a uh, kira dia hafal lah uh, maknanya uh, murid-murid tahu eh makna apa yang digunakan dan hmm. tidak eh. Okey, yang ketiga, vinyl. Uh, Iman Aina, kita guna tak vinyl untuk menghasilkan papan, -papan tanda semula cat? Guna, cikgu. <laughs> Okey. Kenapa Iman Aina? <laughs> benar ataupun palsu? Benar. Okey, benar eh. Okey, hmm. biasanya kalau kita menggunakan vinyl ni kita ada dua cara eh. Biasanya kalau kita nak uh, potongan lebih cantik kita menggunakan mesin pemotong vinil lah. Oh iya. gambar tadilah. Mm -hmm. Okey, yang kedua kita boleh juga potong secara manual menggunakan pisau pemotong vinil. okey. Okay. Ha, okay. Okey, yang keempat. ini mm -hmm. Idina Kristina yang keempat. Ha, tuala kecil kita guna tak dalam kita hasilkan papan tanda semua rancak? Hmm. Tak guna. Okey, tak guna Palsu. eh. Palsu. Betul ke ni? Betul. Yeah. Okey. ke cikgu? kecil ha, betul Kenapa tak pakai tuala kecil cikgu? Ah, ha, tuala kecil ni kalau katakan uh, kalau untuk yang uh, apa ni papatan daun ni kita gunakan untuk uh, Lap air sabun yang berlebihan Ah, oh. ha, kalau semburan cat kita gunakan maka ah cat itu pun akan ha, ah nanti uh, disapu sekali dengan catlah. Ah, ha, itu okay. kita tak gunakan tuala kecil. Hmm. Okey, yang terakhir cat minyak. Kita guna tak? Hmm. Ah, ha, ini adalah bahan utama ah ha, untuk menghasilkan papatan daun apa ni. Ha. Ah Iman. Benar atau palsu ni? B. Um, benar. Benar eh? Okey, cak minyak ni biasanya digunakan untuk kita sembur apa? pada apa? Bahan uh, semburan. Semburan sembran pada ni. panel eh, pada panel zinc colour bond. Ah. ah, itu biasanya kita uh, hmm. dia adalah bahan utama untuk okay. kita hasilkan apa-apa tanda semburan cat. Okey kita tengok soalan yang ke tujuh. tujuh. Okey, ini adalah modul untuk papan tanda vinyl ah. Okey. Mm -hmm. Kalau kita tengok dekat sini, rajah 2 menunjukkan sebahagian proses kerja menapang panel zinc pada colour board. Okey. Okay. Uh, saya betulkan balik eh. Ini bukan papan tanda vinyl, ini adalah papan tanda semburan cat sebab dia mm -hmm. menggunakan zin colour board. Mm -hmm. dia ada beza eh. Kalau papan tanda vinyl kita menggunakan eh uh, uh, apa ni eh uh, uh, biasanya kita akan gunakan uh, zin color Okey di uh, soalan tujuh biasanya dia akan uh, letak gambar. Uh, ini adalah proses untuk mengingat uh, proses kerja. Okey, mm -hmm. kalau kita tengok dekat sini uh, proses kerja ni berkaitan dengan macam mana kita nak tampal atau kita nak pindahkan Vinyl pada Zin Color Okey. Okey, jadual dua menunjukkan pernyataan proses kerja menampal panel Zin yang tidak mengikut urutan. Okey, dia ada bagi pernyataan langkah kerja. Okey, dekat sini cikgu nak tanya uh, Puteri Balkis. Uh, boleh tak senaraikan cikgu uh, turutan pernyataan langkah kerja? Macam mana kita nak lekatkan uh, Vini pada Zin Color Okey, Puteri Balkis. Langkah satu, membuka vinil yang telah dipotong menggunakan plotter. Langkah, Langkah dua, Aha. Okey, betul. Lekatkan pita pemindah di atas vinil imej dan pengkurupan yang telah dipotong. Okey. Okey, betul. Langkah tiga, menjembur air sabun pada permukaan panel colorboard. Okey, betul. Langkah empat, memindahkan vinil, imej dan penghurufan ke atas panel colour Okey, betul. Okey, yang kelima. Meratakan dengan sekuji supaya vinil rata dan kemas. Okey, hmm. itu adalah antara langkah-langkah untuk kita memindahkan vinil ke atas zinc colour bond. Okey, uh, ini adalah uh, penyataan langkah kerja yang mana murid-murid uh, perlu tahu. Eh. Okey, ha. baiklah. Terima kasih, Cikgu. Jadi, murid-murid semua, jangan ke mana-mana. Kita nak berhenti rehat sekali lagi. Selepas ini, kita akan kembali dalam sukses SPM 2022. Didek TV KPM Didik TV KPM Murid-murid masuk ke kelas kerana kita dah pun ha, kembali dalam sukses SPM 2022. Cikgu Ashadi, jom kita okay, teruskan kelas kita. Kita akan sambung. Okey, yang ni kita akan masuk kepada bahagian B ya. Tadi okay. kita pergi bahagian A. Okey, bahagian B adalah uh, bahagian yang mana kita diuji. Baik. Uh, ini kita diuji sama ada kita hasilkan produk apa tu hasil kerja hmm. di luar. Kan. Maknanya uh, hasil kerja kita tu kita kena tahu. Uh, macam mana kita nak Uh, selesaikan masalah ha, bila berlakunya uh, benda yang kita buat tu. Okey okay, bahagian B uh, lebih kepada uh, soalan kebat ya. Okey mm -hmm. ini adalah 40 markah. Perlu jawab semua soalan dan masa yang dicadangkan adalah 75 minit. Okey okay. kita akan tengok soalan yang pertama. Okey ini soalan bahagian B biasanya uh, dia ada gambar rajah ataupun image ya. Okey sekolah anda akan menyambut sambut majlis sambutan hari guru peringkat uh, daerah MUA, eh anda telah ditugaskan untuk membuat satu cenderahati berkonsepkan papatan delarik kan okay. ini kalau kita dah baca soalan ni uh, pelajar ataupun murid eh, kena highlight ataupun kena tahu ini adalah papatan delarik ha uh, okey so uh, dekat sini perlu perhatikan gambar rajah yang diberi uh, mm -hmm. di sini kita ada uh, penhurufan Uh, ada imej bunga ada imej buku maknanya dua imej dan satu penhurufan okey okey berdasarkan rajah satu. okey lakar dan warnakan reka letak selamat hari guru dengan menggabungkan imej dan penhurufan pada ruang jawapan okey okay. kalau kita dah dapat soalan macam ni maka murid perlu gabungkan dan dia akan buat okey cikgu bagi masa 30 saat ha, ha. Boleh tak hasilkan lakaran berdasarkan imej dan penhurufan yang diberi? Okey. Ha. Aku mana dia orang, akan hasilkan satu lakaran. Bermula lah. daripada sekarang. Ha. ha. Okey, biasanya kalau soalan <laughs> macam ni dia lebih kepada... Uh, kreativiti. Kreativiti dan juga ha. reka letak. Lah. Baik, masa ha. tinggal lagi lima. Empat. <laughs> oh, kelak apa cikgu? Kan nanti sama hari guru jadi selamat hari lain. Kan ada logo buku jadi logo lain. Cikgu sebenarnya kalau hmm. dapat uh, soalan yang berbentuk macam hmm. ni kan Apa antara tips-tips lah yang cikgu boleh kongsikan okay. kepada murid-murid Soalan macam ni lebih kepada uh, murid perlu faham soalan Ah, ha. uh, Dia perlu, okay. uh, perlu faham Itu yang, lalu, pertama, uh, eh? uh, yang pertama ya Yang pertama Dan yang kedua uh, murid kena perhatikan gambar uh, okay. Fahamkan gambar ini apakah uh, reka bentuk yang perlu Idea yang perlu dihasilkan untuk menghasilkan reka bentuk lah hmm. uh, Gambar biasanya dia ada bagi tiga ataupun empat lah Uh, ai mesti satu penhurufan hurufat okay, okay, biasanya uh, lakaran tu dibuat uh, tidak terlalu lama uh, kalau tak masa nanti habis dekat lakaran saja tapi uh. saya nampak di situ 8 markah cikgu uh, eh lakar markah dan warnakan jadi ini adalah satu soalan yang kita kena perlu titik beratkan uh, sebenarnya perlu titik beratkan uh. jawab uh, kalau kita tengok dekat sini uh. 8 dengan 2 dia ada pecahan dia 10 lah cikgu uh, 10 markah ha uh, uh. ini kena skorlah Okey, ha. cikgu boleh saya tanya rakan-rakan ha, saya boleh, juga? Boleh, boleh. So, kawan-kawan dah siap ke? Sudah? <laughs> boleh, boleh tunjuk? Uh, kita harapkan lakaran mereka ha. tak samalah. <laughs> Harap semua lakaran lain-lain lah ya. Okey, kita boleh angkat satu, dua, tiga. Silakan. Okey, boleh Sila tunjuk lakaran. Sila angkat lakaran itu. Saya nak tengok. Wow. Okey, uh, ke belakang sikit. Uh, Terlalu dekat sikit. sangat dengan kamera itu. Tak nampak pula. Okey. Ada yang letak bunga mawar di atas buku, ada yang belah kanan, belah kiri cikgu eh. Ha ini Aa. susunan susunanlah kreativiti. Nanti okay. kita akan tengok markah, pengiraan markah Aa. dia eh. Okey, kalau macam ni cikgu, macam mana kita nak berikan markah pada murid-murid kita Okey, cikgu? Okay, kita Silakan. tengok eh. Okey, kalau kita tengok dari segi ah uh, ini hmm. yang cikgu uh, bagi contohlah. Okey, okay, kalau dekat uh, sini mm -hmm. okey susunan dia. Ha, Contohnya hmm. uh, selama Iglu diletakkan di, di bawah ataupun bawah. di tengah-tengah. Okay. Kemudian kita ada imej buku dan juga uh, imej bunga lah. Hmm. Ha, ini uh, dah diberi gambar uh, contoh atau okay. lah, ataupun uh, dia nak letak di atas meja lah macam uh, uh. macam itulah. lah. Ha. So kita akan tengok dekat sini macam mana pengiraan markah dia. Ah okay. ha, okey dekat sini ada pengiraan markah dia. Mm -hmm. Kalau pun hurufan, pun hurufan ...dua markah. Macam mana kita nak dapatkan penhurufan dua markah? Mm -hmm. Okey, huruf ni mesti kita uh, ...bulkan ataupun tebalkan dan kita perlu warnakan dalam a uh, penhurufan tu. Okay. Kalau uh, kita tak warna, maknanya kita dah hilang markah uh, warna eh. Okey, uh, dari segi penhurufan tu mestilah uh, ada keseimbangan, uh, ada reka letak yang uh, baik di antara imej dan juga uh, imej satu dan imej dua. Okay, okay. Kalau macam itu, kita akan dapat dua markah. Lah. Maksudnya okay. huruf, kalau semua huruf besar, semua kena huruf yeah, besar. tak boleh betul. S besar ha. yang lain kecil. Ha, tak boleh, ha. Eh? Ha. itu markah akan di, okay. di, apa, dinilai lah oleh pemeriksa. Okey, kemudian kita tengok kepada reka letak. Ha. sama ada reka letaknya susunan uh, seimbang ataupun reka letak yang menggambarkan Uh, lebih menarik perhatian lah. hmm. Kalau contohnya bunga ni Kita letak di ujung sana Tulisan di ujung sini uh, hmm. Dia tak akan jadi reka letak yang baik So dekat sini uh, Kalau kita nak dapatkan dua markah Mesti reka letak yang Ada kesimbangan Ada kontranya hmm. Ha, hmm. Ada segi uh, susunan uh, Besar ataupun kecil tu. Uh, image tersebut hmm. lah. Kemudian okay. perlu ada warna eh. uh, Warna ni maknanya kena warna uh, sama ada warna penuh ataupun kita warna imej dan uh, pen hurufan lah. Ah, hmm. Kalau katakan murid tak warna, maka kita tidak boleh bagi markah lah. Tadi markah semua ada kosong. warna kan logonya. Ada, Alhamdulillah. Ah, Okey, kemudian uh, yang ketiga kekemasan. Okey. Okay. Ya dari segi kekemasan. Uh, hmm reka letak ni mesti kemas lah. Kalau kita tengok tak ada conteng. Kalau kata hmm. sini ada kesan contengan ke ataupun hmm. dia apa ni imej bunga dihasilkan separuh ke maknanya kekemasan tak ada. Maksudnya comot oh. lah. Kalau kata warna tak cantik kekemasan ni kita tak akan dapat. Kemudian yang ke uh, yang kelima eh maknanya kreativiti. kreativiti. Ha, ini satu markah. Kreativiti adalah macam mana olahan idea pada reka letak. Okey, ha, Olahan Baik. idea. Okay, okay. itu Cibu. adalah okay. Uh, untuk kita hasilkan reka letak. Okey, okay. so kemudian uh, soalan bahagian uh, dua apa satu tadi dia ada pecahan B ya. Alat dan bahan untuk menghasilkan papan tanda larik. Okay, Okey, kita ada dua, uh, mesin pelarik manual dan juga Akreditiluxinal. Mm -hmm. Okey, ada juga uh, jawapan lain. sama ada pisau pemotong arki, mm -hmm. uh, pematri dan dayuk pemacan cahaya. Okey, okey dua markah. Okey kita tengok kepada soalan yang kedua. Mm. Okey, ini adalah soalan berkaitan dengan uh, komposisi reka letak lah. Okey, Rajah 2 menunjukkan hasil cetakan akhir komposisi reka letak sebuah poster. Hasil rekaan dicetak menggunakan pencetak digital maknanya injek lah. Okey, berdasarkan rajah 2, terangkan langkah kerja mencetak poster tersebut. Ini dia bagi 6 markah. Ini hmm. adalah langkah kerja. Okey. Okey, B, jelaskan dua tujuan utama mereka letak poster. Hmm. Dan C, nyatakan dua perisian yang digunakan untuk proses kerja membuat mereka letak itu. Eh. Ya, kita boleh okay. tengok semua jawapannya, cikgu. Ha. Kita boleh tengok semua jawapannya. Boleh kita tengok. Ha. Eh. Ha. Proses kerja mencetak. Okey, yang pertama, memilih file cetak yang kedua memilih model pencetak dari menu pencetak dan mm -hmm. yang ketiga menetapkan salah satu pilihan output untuk masih hasil hasil uh, grafik yang keempat memilih output di sebelah kiri kotak dialog cetak dan pastikan mod ditetapkan kepada komposit. Mm -hmm. yang kelima tetapkan pilihan pencetak tambahan dan yang keenam klik cetak ha ini Alright. adalah cara untuk kita hasilkan cetakan eh. okay, okay. Kemudian, ini ya kemudian dua tujuan utama reka letak poster mm. ha kedua okay, Tujuannya yang utama ya menyampaikan maklumat secara terus, tepat dan jelas. Okay. Yang kedua, menarik perhatian dan memudahkan orang ramai untuk membaca poster. Okey, itu adalah jawapan yang lainlah. Contohnya uh, murid dah uh, boleh juga a uh, uh, menulis ya uh, mempromosikan iklan produk perniagaan, uh -huh. memberi kesedaran kepada orang ramai. Mhm. Uh -huh. Okey, uh, cikgu nak tanya Idina. Uh, dua perisian yang digunakan dalam proses kerja membuat reka letak. Uh, apakah perisian yang kita gunakan? Ya, yep, yang pertama. Uh, Okey, biasa yang kita gunakan. Hmm. Ah. Uh. uh, first, Corel Draw. Okey, Corel Draw lagi. Okay. Adobe Illustrator. Uh, Adobe, Illustrator. kita untuk lakarkan. Ya. Yep. Ah, uh, okay, kita tengok jawapan ini betul. Eh? Cantik. Uh, itu adalah dua Uh, perisian yang kita gunakan. Okey, cikgu. Baik, itu cikgu dah mungkin... untuk bagi ambil. Lah. Yep, aha. Dan saya pasti semua murid pun dah faham apa yang cikgu sampaikan tadi. Dan saya pasti juga cikgu mungkin boleh berikan rumusan secara ringkas dan padat. Apa yang kita dah belajar okay. untuk kali ini? Uh, untuk kita soalan bagian A dan bagian B, uh -huh. murid perlu faham dan baca soalan betul-betul. Uh. -betul. Okay. Kena faham dan baca soalan betul-betul. Uh -huh. Yang kedua, pastikan kehendak tajuk. Uh, kehendak soalan itu berdasarkan modul yang kita belajar. Okey, yang ketiga tekankan uh, reka letak ataupun uh, grafik pada uh, reka letak. soalan yang berbentuk uh, reka, uh, reka letak, tak uh -huh. kena pastikan uh, reka letak ataupun uh, lukisan yang kita buat itu betul-betul uh, mengikut kehendak ataupun uh, mengikut tajuk yang diberikan. Okey, uh -huh. yang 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 terakhir uh, murid perlulah uh, memastikan jawapan yang dibuat adalah mm -hmm. sama dengan apa yang uh, yang kita belajar sebelum ini. Ah ha, itu mm -hmm. adalah uh, rumusan yang uh, yang saya lah. Baik. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Ashadi dan juga murid-murid kita daripada SMK Bandar Baru Sentul dan tak lupa juga juru bahasa isyarat kita Cikgu Fazila. Baiklah, kita akan jumpa lagi dan saya doakan kejayaan adik-adik semua bagi calon-calon SPM 2022. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Ingat, stay safe. Bye-bye.